Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Nur Azizi Najihabin Jasmi Nombor matrik 980604145064001 Dan hari ini saya akan membentangkan topik yang bertajuk Pembukaan Keupayaan Teknologi dan ICT dalam, pen dalam Perkembangan Kanak-Kanak Pembentangan ini merupakan sebahagian daripada penilaian kursus HBEC 3909 Iaitu Teknologi dan ICT dalam Pendidikan Awal Kanak-Kanak Di bawah bimbingan pesara saya iaitu Madam Melissa Stephen. Dalam pembentangan ini, saya akan menghuraikan beberapa aspek penting berkaitan pemupukan keupayaan teknologi dalam dalam kalangan kanak-kanak, termasuklah kepentingan dalam perkembangan awal kanak-kanak, peluang atau aktiviti yang menyokong kemahiran teknologi, bagaimana aktiviti tersebut dapat memupuk kreativiti dan literasi teknologi serta cabaran dan strategi penyelesaiannya. Ha, akhir sekali, saya juga akan merumuskan kepentingan kemahiran teknologi sebagai asas kepada pembangunan kanak-kanak abad ke-21. Mari kita mulakan dengan bahagian pertama iaitu pengenalan pengenalan tentang kepentingan keupayaan teknologi dan ICT dalam perkembangan kanak-kanak. Kini mari kita lihat bahagian pertama iaitu pengenalan kepada kepentingan keupayaan teknologi dalam perkembangan kanak-kanak. Dalam era globalisasi dan dunia digital pada masa kini, teknologi bukan lagi sesuatu yang asing dalam kehidupan seharian. Kanak-kanak mula berinteraksi dengan pelbagai alat digital seperti tablet, telefon, komputer dan skrin penuh sejak usia muda sejak usia yang sangat muda. Oleh itu, keupayaan teknologi atau technological competence ini menjadi ke kemahiran asas yang perlu dibangunkan seiring dengan perkembangan kognitif, sosial dan juga emosi mereka mahir ini bukan sahaja membantu kanak-kanak memahami cara teknologi berfungsi tetapi ia juga boleh me mereka menggunakan teknologi untuk belajar, berkomunikasi menyelesaikan masalah dan mengekspresikan kreativiti mereka. Uh, menurut Siraj Blackford White, uh, dan Whitebird ta pada tahun 2003, teknologi dan Teknologi dalam pendidikan awal kanak-kanak ini dapat membantu kanak-kanak membina kefahaman tentang dunia sebenar melalui penerokaan, eksperimen dan pengalaman pembelajaran yang interaktif. Ini bermakna apabila kanak-kanak menggunakan teknologi, mereka sebenarnya sedang belajar berfikir secara kritikal dan kreatif. Selain itu, pendedahan kepada teknologi awal membentuk kepada asas literasi digital iaitu kebolehan menggunakan, menilai, kebolehan menggunakan, menilai dan mencipta maklumat dalam persekitaran digital dengan cara yang bertanggungjawab dan beretika. Seterusnya, mari kita lihat peluang pertama dalam pemupukan keupayaan teknologi kanak-kanak iaitu aktiviti penyelesaian masalah menggunakan alat teknologi. Dalam konteks pendidikan awal kanak-kanak, aktiviti berbentuk digital seperti pengkodan mudah atau permainan interaktif sangat membantu dalam membina asas pemikiran logik dan kemahiran menyelesaikan masalah. Sebagai contoh, aplikasi seperti Scratch, JR dan Codable membolehkan kanak-kanak mencipta animasi atau pergerakan watak dengan menyusun blok kod yang berwarna-warni. Walaupun nampak macam seperti permainan biasa, sebenarnya aktiviti ini ini mendapat mengajar mereka tentang urutan, sebab dan akibat serta strategi penyelesaian masalah. Apabila kanak-kanak mengubah susunan kod dan melihatnya dan melihat asalnya pada skrin, mereka belajar membuat hipotesis, hipotesis, mencuba menilai dan memperbaiki kesilapan. Sama seperti seorang saintis kecil yang bereksperimen. Aktiviti sebegini juga menggalakkan pemikiran komputasi, computational iaitu keupayaan berfikir secara sistematik untuk menyelesaikan masalah menggunakan langkah-langkah logik. Ini merupakan salah satu kemahiran ter teras abad ke-21 yang, yang sangat penting untuk masa depan mereka. Selain itu juga, permainan digital seperti Lightboard atau Code Spark Academy juga membantu mengukuhkan kemahiran kognitif seperti fokus, perancangan dan penilaian diri. Kesimpulannya, melalui melalui aktiviti penyelesaian masalah digital, kanak-kanak bukan sahaja belajar tentang teknologi, tetapi juga mereka dapat membangunkan cara berfikir yang kritikal, teratur dan kreatif, iaitu asas kepada kecekapan teknologi yang sebenar. Baiklah, seterusnya, peluang kedua dalam membangunkan keupayaan teknologi kanak-kanak ialah melalui projek berasaskan pembinaan. Aktiviti jenis ini dapat memberi peluang kepada kanak-kanak untuk mereka bentuk, membina dan mencipta sesuatu secara praktikal menggunakan alat teknologi atau bahan manipulatif digital. Contohnya seperti set robotik, seperti Lego Widu atau platform uh, reka bentuk digital seperti Tinkercad membolehkan kanak-kanak mencipta struktur, model atau robot kecil yang boleh digerakkan mengikut arahan mereka. Melalui aktiviti ini, kanak-kanak belajar bagaimana teknologi berfungsi dalam dunia sebenar. Mereka memahami konsep asas sains dan kejuruteraan seperti keseimbangan, struktur, tenaga dan gerakan dengan cara yang menyeronokkan dan bermakna. Selain itu juga, aktiviti pembinaan turut menggalakkan kreativiti dan imajinasi. Kanak-kanak bebas mencipta bentuk, warna dan fungsi rekaan mereka sambil menyelesaikan masalah yang timbul semasa proses pembinaan. Proses ini juga dapat membantu membina keyakinan diri kerana mereka dapat menghasil, dapat, mereka dapat melihat hasil ciptaan mereka berfungsi di hadapan mata sendiri. Menurut Stoman dan Stephen tahun 2012, aktiviti berasaskan teknologi dan pembinaan ini bukan sahaja mengukuhkan kemahiran kognitif tetapi juga dapat menyokong perkembangan sosial, sosial dan emosi melalui kerjasama serta perkongsian idea bersama rakan-rakan. Secara keseluruhannya, projek berasaskan pembinaan dapat memberikan kepada kanak-kanak pengalaman pembelajaran yang autentik, kreatif dan berpaksikan penyelesaian masalah selaras dengan matlamat pendidikan abad ke-21. Peluang ketiga dalam pemupukan keupayaan teknologi ialah melalui aktiviti kolaboratif digital. Aktiviti ini dapat memberi ruang kepada kanak-kanak untuk bekerjasama dan berkongsi idea menggunakan pelbagai platform dalam talian yang mesra kanak-kanak. Contohnya seperti uh, Padlet, Canva, Canva Kids atau Google Jamboard. Sebagai contoh, guru boleh meminta murid menghasilkan poster digital bersama tentang topik kita semula menggunakan Canva Kids. Dalam aktiviti ini, setiap kanak-kanak berpeluang memberi sumbangan idea. Ada yang menulis teks, ada yang menambah gambar dan ada yang memilih warna atau reka bentuk. Melalui proses ini, mereka belajar berkomunikasi secara positif, mendengar pandangan rakan serta menghormati hasil kerja orang lain. Ini bukan sahaja dapat mengasah kemahiran teknologi, malah ini juga dapat meningkatkan kemahiran sosial dan kolaboratif. Selain itu juga, aktiviti kolaboratif digital dapat menggalakkan tanggungjawab dan empati digital di mana kanak-kanak diajar cara menggunakan teknologi dengan berhemah, tidak menyalin hasil kerja orang lain tanpa izin dan menghargai usaha rakan sepasukan mereka. Menurut UNESCO tahun 2020, kolaborasi digital yang dirancang dengan baik dapat membina asas literasi digital yang seimbang bukan sekadar penggunaan alat tetapi juga memahami etika dan nilai dalam ruang cyber Kesimpulannya, aktiviti kolaboratif digital membantu kanak-kanak belajar bahawa teknologi bukan hanya alat individu tetapi juga jabatan untuk bekerjasama, ber berkomunikasi dan berkongsi pengetahuan secara kreatif. Seterusnya, mari kita lihat bagaimana aktiviti-aktiviti yang saya terangkan tadi seperti aplikasi pengkodan, projek robotik dan kolaborasi digital ini dapat memupuk kreativiti dan literasi teknologi dalam kalangan kanak-kanak. Pertama sekali, aktiviti berasaskan teknologi dapat merangsang pemikiran kreatif dan kritikal. Contohnya, apabila kanak-kanak menggunakan aplikasi pengkodan seperti Stripes Junior, mereka juga perlu berfikir secara logik untuk menyusun arahan dan mencari penyelesaian jika sesuatu tidak berfungsi. Ini dapat membantu membentuk minda analitik sambil menggalakkan mereka bereksperimen dengan pelbagai idea. Kedua, aktiviti seperti projek robotik atau reka bentuk digital membolehkan kanak-kanak meneroka konsep inovasi. Mereka bukan sekadar mengikut arahan tetapi turut mencipta sesuatu yang baru berdasarkan imajinasi mereka. Contohnya, mereka mereka bentuk robot uh, haiwan peliharaan ataupun bangunan pintar. Proses ini memberi keyakinan diri serta tangg rasa tanggungjawab terhadap hasil ciptaan mereka. Ketiga, aktiviti kolaboratif digital pula memperkukuhkan literasi teknologi. Kanak-kanak belajar menggunakan pelbagai alat digital dengan selamat dan beretika. Memahami fungsi butang, ikon dan perisian serta belajar cara bekerjasama dalam talian. Ini secara tidak langsung dapat membentuk asas literasi digital yang kukuh sejak usia awal. Menurut pendapat ahli pendidikan teknologi seperti Sir Ken Robinson tahun 2015, kreativiti berkembang apabila kanak-kanak diberi peluang mencuba, gagal dan cuba lagi dalam persekitaran yang selamat dan menyokong. Aktiviti berasaskan teknologi menyediakan ruang yang sesuai untuk proses ini berlaku secara semula jadi. Akhir sekali, apabila guru memberi peluang kepada kanak-kanak menggunakan alat digital dengan bimbingan yang sesuai mereka bukan sahaja dapat belajar menggunakan teknologi, malah ia juga dapat belajar menjadi pencipta, pemikir dan penyelesaian masalah. Kesimpulannya strategi-strategi berasaskan teknologi membantu kanak-kanak membina keupayaan abad ke-21 iaitu kreativiti, pemikiran, kritik, pemikiran kritikal kolaborasi dan literasi digital yang amat penting untuk masa depan mereka. Walaupun keupayaan teknologi amat penting dalam perkembangan kanak-kanak pada masa kini, tetapi terdapat juga beberapa cabaran utama yang perlu kita ambil kira dalam pelaksanaannya di persekitaran pembelajaran awal. Cabaran pertama ialah kekangan sumber dan kemudahan ICT. Tidak semua prasekolah atau pusat jagaan kanak-kanak mempunyai komputer, tablet atau sambungan internet yang stabil kekurangan peralatan ini menghadkan peluang kanak-kanak untuk meneroka dan berinteraksi dengan teknologi secara bermakna. Cabaran kedua adalah dengan pendedahan yang terlalu berlebihan dengan skrin. Tanpa pengawalannya sesuai, kanak-kanak mungkin akan terdedah kepada masa skrin yang berlebihan yang boleh menjejaskan tumpuan, kesihatan mata dan juga perkembangan sosial mereka. Maka, peranan guru dan ibu bapa sangatlah penting dalam memastikan penggunaan teknologi yang dilakukan secara seimbang. Seterusnya, cabaran ketiga adalah kekurangan kemahiran guru dalam memimpin aktiviti teknologi. Ada kalanya guru kurang pendedahan terhadap penggunaan aplikasi terkini atau pendekatan pedagogi berasaskan digital menyebabkan aktiviti yang dijalankan kurang efektif atau sekadar bersifat pasif. Akhir sekali, isu keselamatan etika digital juga perlu diberi perhatian. Kanak-kanak yang belum memahami konsep privasi dan keselamatan cyber berisiko terdedah kepada kandungan tidak sesuai atau berkongsi maklumat peribadi tanpa sedar. Menurut laporan UNICEF pada tahun 2021, pendidikan literasi digital yang tidak seimbang boleh menyebabkan jurang kemahiran antara kanak-kanak bandar dan luar bandar serta antara murid yang mempunyai akses teknologi dengan yang tidak. Oleh itu, memahami cabaran-cabaran ini sangatlah penting supaya kita dapat mencari strategi penyelesaian yang praktikal dan inovatif untuk memastikan dan teknologi benar-benar menjadi alat pembelajaran yang bermanfaat kepada semua kanak-kanak. Sebagai langkah untuk mengatasi cabaran yang telah dibincangkan, beberapa penyelesaian dan strategi boleh dilaksanakan bagi memastikan pemupukan keupayaan teknologi dalam kalangan kanak-kanak berlaku secara berkesan dan selamat. Pertama, latihan dan pembangunan profesional guru perlu diberi keutamaan. Guru haruslah dilengkapkan dengan kemahiran teknologi terkini melalui bengkel, kursus dan talian niat dan komuniti pembelajaran digital. Dengan kemahiran ini, guru akan dapat merancang aktiviti yang kreatif, interaktif dan sesuai dengan tahap perkembangan kanak-kanak. Kedua, penggunaan teknologi perlu dilakukan secara seimbang dan berpandu guru dan ibu bapa perlu menetapkan masa skrin yang bersesuaian serta menggabungkan aktiviti digital dengan pembelajaran hands-on seperti eksperimen sains yang mudah atau permainan fizikal. Pendekatan seimbang ini dapat memastikan perkembangan kanak-kanak tidak hanya tertumpu pada dunia tetapi juga ke, dunia maya tetapi juga kepada dunia sebenar. Ketiga, galakkan pendekatan learning by doing ataupun pembelajaran pembelajaran melalui pengalaman. Contohnya, guru boleh melibatkan kanak-kanak dalam projek kecil seperti mencipta animasi ringkas, mencipta bentuk poster digital ataupun mengawal robot mini. Aktiviti aktiviti ini membina keyakinan, kreativiti serta kefahaman praktikal terhadap fungsi teknologi. Seterusnya, penting untuk kita wujudkan dasar keselamatan digital yang sesuai untuk peringkat awal kanak-kanak. Guru perlu mengajar nilai seperti tidak berkongsi, maklumat pribadi, menghormati hasil karya orang lain dan dan, uh, sorry, dan menggunakan bahasa sopan dalam talian. Pendidikan etika digital ini dapat membantu membentukkan warga digital yang bertanggungjawab sejak usia muda. Akhir sekali, kerajaan dan institusi pendidikan perlu memastikan kemudahan ICT yang inklusif dan mesra kanak-kanak. Ini termasuk penyediaan peranti mudah guna, perisian pendidikan interaktif dalam bahasa Melayu serta akses internet di kawasan luar bandar. Menurut Kementerian Pendidikan Malaysia, tahun 2023, strategi digital yang berfokus kepada uh, keterangkuman dan latihan guru dapat mengurangkan jurang teknologi serta memperkukuhkan kualiti pendidikan awal kanak-kanak. Kesimpulannya, dengan bimbingan guru yang berkemahiran, sokongan ibu bapa dan infrastruktur yang sesuai kita akan mewujudkan kita akan dapat mewujudkan persekitaran pembelajaran yang seimbang selamat dan inovatif untuk memupuk keupayaan teknologi kanak-kanak secara holistik sebagai rumusan bagi pembentangan ini keupayaan teknologi merupakan salah satu kemahiran penting pada abad ke-21 yang perlu dipupuk sejak usia awal kanak-kanak melalui aktiviti seperti pengkodan asas projek robotik dan juga kolaborasi digital kanak-kanak ini bukan sahaja dapat belajar menggunakan teknologi tetapi juga mereka dapat belajar berfikir secara kreatif menyelesaikan masalah dan juga berkerjasama secara berkesan Namun kita juga harus sedar bahawa akan ada cabaran seperti kegagalan sumber, masa skrin yang berlebihan dan juga keselamatan digital. Oleh itu, bimbingan guru dan juga ibu bapa ini sangat penting dalam memastikan teknologi yang digunakan secara positif dan juga bermakna. Dengan pendekatan yang seimbang, latihan guru yang berterusan, serta persekitaran pembelajaran yang selamat, teknologi dapat membantu menjadi alat pembelajaran yang memperkayakan pengalaman kanak-kanak dengan menyokong perkembangan mereka secara menyeluruh dari segi kognitif, sosial, emosi dan juga kreativiti pemupukan keupayaan teknologi bukan sekadar mengajar kanak-kanak menggunakan alat digital tetapi ia juga dapat membimbing mereka menjadi pencipta dan juga pemikir pada masa hadapan. Sekian itu sahaja pembatangan daripada saya. Terima kasih. Bye!